Mereka ini terlibat dalam beberapa siri curi motosikal dan kami telah berjaya merampas 2 motosikal daripada 3 orang ini. Dan daripada pengakuan mereka, mereka telah mencuri ada 10 lagi motosikal dan mereka mengakulah membawa polis ke tempat-tempat berkenaan menunjukkan tempat-tempat yang mereka telah mencuri 10 lagi. So kita telah menyelesaikan 12 kes.